to another channel. Guys, nikmati jus oranye yang sebenar. Tengok ni guys. Tengok ni guys. Yummy. Pure. Fresh. Kita masuk duit. Okay. Masuk duit dekat sini. Nanti dia akan datanglah air tu. Okey. Okay. Dah ada RM10 kita nak beli 1 cup RM7 ya. Nampak? Pay now. Bawa dia sampai ke sini. Tapi tak boleh masuklah duit guys. Lama tak menyala. Tak menyala. Jadi aku rakam. Kita balik ke mana? Kalau nak RM7 tetap, kalau nak tambah pun boleh. Kan? Kita nak beli berapa? Satu dulu lah. Pay now. Masuk. Ada rakam tak? Masuk ke bawah. Tengok. Tengok dia buat. Tengok guys, nampak buah dia. Dia pulangkan duit. Berapa biji buah tu? Fresh. Tak dapat. Ini dekat bawah tu. Tu. Guys nampak air fresh guys. Kita ada straw tak? Tak ada straw. Sekarang sis akan cuba nikmati jus sebenar. Nyaman, sejuk guys. So yummy. Okay, don't forget to subscribe. Tiga biji. Sabar. Jangan risau guys kalau dia pakai fresh, pakai apa? Kulit sebab dia. Sebab dia organik. Yummy.